Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi ja'ala as-salata 'imaduddin wa ja'alaha mi'rajan lis-salikin wa ja'ala qurrata 'ainin fil musallin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma zukna fahma wa ilma wa hikmata wal aqla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna min fahm bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil azim wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Bila peringatan, sungguhnya peringatan itu bermanfaat kepada orang yang beriman. Alhamdulillah, pertama-tama syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rahmat kurnia Allah, taufik, hidayah yang Allah Taala berikan kepada kita sangat besar. Begitu juga takdir Allah Taala takdirkan kita pada hari ini. Kita duduk dalam majlis ilmu. Tidak lain tidak bukan ialah untuk kita mendengar sedikit sebanyak bila sebut qala Allah qala Rasul. Begitu juga kata-kata para ulama, kata orang soleh, untuk kita ambil sebagai peringatan untuk kita, untuk diri kita. Alhamdulillah. Dan kita tahu kita masih duduk dalam kitab pelita penutup. Itulah dalam perbahasan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fid dharain amin. Kalau kita nak bahas lah pasal Bismillahirrahmanirrahim, begitu panjang. Maknanya dari segi nahwu sharaf satu dah, satu. Dari segi makna-makna dalam dia tu satu. Dan dari segi hukum-hukum ada juga. Jadi banyaklah dari segi perbahasan tu. Kita nak bahas Ar-Rahman saja panjang. Sebab itulah apa yang disebut Sayyidina Ali karamallahu wajhah ada sebut, kalau kita nak bahas nak tulis pasal masalah huruf ba saja tu, bukan Bismillahirrahmanirrahim, ba saja, itu disebut 70 unta membawa kitab. Tidak mampu lagi sebab banyak. Dan kita hari ini kita cuba kita baca, kita ulas sedikit kaitan apa disebut dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kita ingat arwah Ustaz Sulung yang mengajar sila dulu lah, dia sekali dengan arwah Ustaz Awam semua meninggal dah. Apa dua orang tu dibahas pasal sifat hudud panjang. Hari ini kita cuba ingat, tengok balik kenangan sifat hak mana kita sempat dulu, sifat belek-belek punya ada lagi. Dah begitu panjang perbahasan. Kaitan betul lagi bismillah. Itu Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita tahu kalau kita sebut pasal
Bismillahirrahmanirrahim. Sangat panjang. Kalau kita nak sebut dari segi nahwu, banyak. Ia ikut Bismillah, ba, huruful khafat, ba ataupun majrur. Jadi bila kaedah kita belajar bahasa Arab, bila ada huruf majrur ataupun huruf bagi bawah ataupun panggil huruf jar, antaranya ba, ila, fi tu semua huruf jar tu, fi, ila, ba. Bila ada huruf-huruf ni mesti selepas dia ada bagi bawah. Jadi bismillah dah jadilah. Itu. Dan ar-rahim, ar-rahimi, ar-rahimi. Jadi ikut. Jadi ikut. Allahi, Rahmani, Ar-Rahim. Jadi ikut habis. Itu. Dan kita dah sebut minggu lepas berkaitan apa yang disebut huruf maksud daripada ba tadi. Jadi titik, disebut titik permulaan itu semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ba kita tengoklah. Bi kana ma kana, wa bi yaqulu ma yaqulu. Ini apa disebut? Dengan aku barang yang telah ada, dan dengan aku juga lagi barang yang akan ada. Jadi ini isyarah kepada aqaid ataupun akidah. Aqaid itu jamak daripada akidah. Jadi inilah apa yang disebut titik permulaannya adalah bermulanya adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita boleh faham hidup kita ni tidak ada apa-apa. Hakikatnya semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu mana titik ba. Ba, huruf ba tadi. Maka titik pada huruf ba tu banyak dibahas. Dan kalau kita tengoklah, itulah apa yang disebut huruf ba tadi. Titik tu sebut nuqtah bahasa Arab, ataupun nutfah. Nutfah tu biasa kita dengar dalam bahasa Arab, nutfah secara titik ataupun tu. Jadi nuqtah titik. Jadi ba tu kita sebut ba permulaan kita nak tulis. Jadi itu hiasan Allah Ta'ala buat. Adanya hiasan-hiasan. Mana kitab-kitab dahulu Allah Ta'ala kumpul, bukan kumpul dari segi isi dia tu. Ini Allah Ta'ala kumpul semua daripada makna. Contoh tersebut, semua kitab dulu minta supaya wa'budullah, sembah Allah. Semua diuraikan dalam Quran, dimasuk dalam Quran. Sebab tu kitab lain dimasukkan, dibuat. Lepas tak ada, maka dihiaskan Al-Quran itu dengan Fatihah. Adanya surah Fatihah, maka kita setiap hari kita baca Fatihah. Bukan semayang tak baca dah sah semayang kita. Maka dalam Fatihah itu juga dihiaskan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kalau buat amalan banyaklah, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Dia kata baca sebelum tidur 21 kali. Ada kata pula baca 21 mungkin ada gangguan lagi. Bila kita baca 41 kali, kata tidak ada gangguan apa-apa. Jadi cubalah. Orang yang banyak gangguan malam mimpi buka-buka, cuba amal. Amal sekali dengan yakin kepada Allah. Kalau yakin tak sangka amal buruk kepada Allah tak jadi. Dia kena sangka baik kepada Allah. Contoh kita buat contoh, ada seorang begitu guru dia. Dia beritahu guru dia kata kalau nak masuk rumah mesti baca qul Allah 3 kali. Dia baca dengan penuh yakin dan dia bersangka baik kepada Allah. Dia bacalah qul huwallahu ahad
Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Apa tak ada gangguan? Ikut habislah baca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi jenis straight gitu kan. Tapi sebab apa Allah bagi? Sebab tu Budi kata, sebab itulah Allah Ta'ala ana zanni abdi. Aku ni bersama sangkaan hamba-hamba. Kalau kita sangka baik kepada Allah, Allah Ta'ala akan beri kepada dia. Dia sangka buruk pada anak dia, mana nak balik. Rasa main ni dong Allah curi ke benda. Dia sebut buruk, kemungkinan berlaku gitu juga. Sebab itulah hakikatnya mesti kita bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu berkaitan bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini kita sebut siapa Ar-Rahman sikit. Jadi kalau kita sebutlah sedikit, ada dia sebut berkaitan Ar-Rahman. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim kita sebut. Dengan apa? Kita sebut Bismillah dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi kita tahu dah Allah tu adalah nama Tuhan. Tuhan siapa? Iaitu zat yang mempunyai sifat-sifat kamalat ataupun sifat kesempurnaan tertentu. Macam diri kita lah. Kita manusia yang berjisim. Ini nak pergi dalam akidah. Kalau kita tengok ta'arif wajib, pokok akal, ta'arif mustahil, dia akan sebut seperti mengambil lapang pada jirim. Jadi itu wajib. Jadi wajib sesuatu tu kita mengambil jirim, kita ambil tempat. Maka tidak boleh kita nak kata Allah Ta'ala bertepat, berjirim, berjisim. Hakikat sama je. Jadi Musannaf sebut berjirim sebab berjirim itu ia tidak umum. Berjirim itu mengakui semua. Kalau jisim ini sebuah besar, bukit. Sebab apa sebut jisim? Sebab antaranya adanya batu, adanya pasir, dia mengakui semua. Dan jirim-jirim ini benda yang boleh potong, boleh kerak, boleh bagi. Ada juga jirim yang tidak boleh bagi. Atau sebut jauhar firid. Jauhar firid, benda kecil nak bagi kan. Jadi kita ni hakikatnya duduk di celah-celah hawa. Kita tidak boleh ambil tempat. Sebab tempat tu dah diambil oleh angin, jismul latif. Angin latif, jisim juga yang lembut, itu angin. Tapi ada kata angin dengan air kuat air lagi. Sebab air tidak bagi ruang langsung kau. Udara bagi juga. Boleh juga kita duduk ni. Kalau air rapat, tak bagi langsung. Sebab kita lepas batu je, jatuh bawah lalu. Ada tempat kita nak ambil. Jadi hakikatnya Bismillah. Kita baca Bismillah. Jadi Allah tu nama, nama bagi zat yang bersifat dengan sifat-sifat kamalan, dengan sifat-sifat kesempurnaan. Semua yang sempurna milik Allah. Tak ada kita tumpang je. Itu. Jadi kena beza antara nama panggil musamma yang dinama. Kalau kita tengoklah, nama-nama Allah banyak kita boleh gunalah. Sebab tu ditekan kepada kita. Nama-nama Allah banyak. Walillahil asmaul husna fad'uhu lahu. Dalam Quran ada juga ayat lain diulang, walillahil asmaul husna. Allah Ta'ala nak beritahu dia nama-nama dia banyak. Mintalah. Mintalah. Kalau kita guna nama Allah ni jadi terguna. Sebab ada di sana dia sebut nama Allah 99.
Nama Allah 99. Tapi orang yang tidak belajar betul akidah. Akidah kalau tak belajar kita dah nampak dulu. Fiqh setengah kata belajarlah fiqh dengan semampu. Belajar apa tu sebut akidah dengan cukup-cukupnya. Belajar tasawuf dengan dalam-dalam. Sebab ilmu tasawuf ni orang boleh nyamuk. Tak belajar pun orang hormat dia. Ada. Dulu dia zikir siap baju, jadi hebat. Siapa dia tu? Kita kenal dia. Habis mungkin kita nisbah untuk guru pun mungkin tak ada orang bagi maklumat dia. Orang sanjung. Orang sanjung sini. Dia orang kata dia makrifah. Sebab apa? Sebab ilmu ni orang tak tahu. Orang boleh dakwah. Saya sendiri boleh dakwah. Saya wali. Saya boleh tengok dalam hati-hati orang ni. Bagi buruk, muka ni gelap, kuat zikir. Tapi berkaitan akidah, kau tidak boleh dakwah. Dari dakwah. Sebab kita boleh nampak lalu salah tu. Jadi Allah Ta'ala sebut cerita. Dia kata nak temu tak, nak tahu tak nama Allah sebenarnya ada 100. Ada 100. Nak tahu, guru saya je tahu. Orang lain tak tahu. Tapi nak tahu, marilah mari gelak sikit. Mari kita nak boleh. Duduk. Tapi syarat dia kena duduk dalam kelambu. Duduk dalam kelambu pula. Jadi percayalah, orang kita ni pelik sikit. Nak dapat ilmu pelik, suka sangat. Kita tengok dah rezeki syariat macam mana. Masuk. Ibu beritahu gini. Padahal tak pun buat kerja jahat sebagainya. Nama Allah jelas, walillahil asmaul husna. Jadi begitu. Kalau nak tahu seorang ada seorang ni tahu sangat bab ilmu ni. Kita kena tengok syariat dia macam mana, akidah dia macam mana, fiqh ni macam mana. Kita tak ambil sekarang tasawuf je tak jadi juga. Itu. Dan akidah secukup-cukup. Cukup boleh kita faham keesaan Allah, cukup dah. Tak sampai tahap kita nak mengajar gini-gini. Takut kita lain pula. Sebab akidah ia memerlukan kita ulang. Boleh sedengar. Khatam kitab Faridah, pergi kitab lain pula dulu ni. Ada pun kitab lain pula. Tidak boleh, kena ulang. Payah nak faham. Kalau kita sebut pasal sifat salbiyah, sifat yang hanya sebut pada mulut. Ia tak ada tapi sungguh. Ia wajib. Wajib pada Allah. Qidam, baqa, mukhalaqatul hawadis, qiyam nafsi, wahdanya. Itu. Tapi berbeza dengan sifat ma'ani yang ada sungguh. Yang ada kita boleh dipanggil dan masuk dalam amr iktibari. Sebab qudrah itu kekuasaan Allah. Kita boleh tengok bila Allah Ta'ala tunjuk kekuasaan dia, iradah, kehendak Allah. Jadi itu. Jadi nama-nama Allah banyak. Maka musannif dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim kerana ittiba'ul Quran. Dia nak ambil ikutan. Dia ikut Quran mula Bismillahirrahmanirrahim. Dia pun ambil keberkatan. Bukan sekadar di doa dah sebelum tu. Dia sebut pula sekali lagi dengan dia mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi itu apa yang disebut berkaitan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau kita tengok juga Allah itu zat Tuhan yang mempunyai sifat-sifat kamalan tertentu, sifat kesempurnaan. Jadi Ar-Rahman, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita belajar dalam bab lain, dalam nahwu dia kata sifat, nak jatuh pada sifat pertama Ar-Rahman, Ar-Rahim, sifat kedua sebagainya.
Jadi Ar-Rahmani ke Ar-Rahmana. Kalau kita belajar bahasa Arab, dia sebut nu'inta, man'ut. Allah itu man'ut. Ar-Rahman. Jadi kita tengok tabik ikut Ar-Rahman, Bismillahirrahmanirrahim. Ni baik tu. Jadi Ar-Rahman yang ada sifat rahmat. Yang ada sifat rahmat. Allah Ta'ala ni Ar-Rahman. Kita tahu semua. Kalau awak nak cakap pasal sebelum isi dalaman ni, dia akan faham bismillah. Jadi Ar-Rahman sifat itu rahmat. Rahmat kalau kita fikir dengan makna apa? Setengah dia sebut diqatan fi qalbi. Halus di dalam hati. Di dalam hati. Tapi tak semua, tak terjemahlah bismillah dengan nama Allah yang hatinya lembut. Tak jadi pula. Jadi orang faham Allah Ta'ala ada hati pula. Jadi lembut, riqatan fi qalbi, lawan dia qasi qalbi. Jadi hati lembut je yang sifat baik. Orang yang hati lembut, dia ada sifat pemurah. Itu. Jadi kalau kita tengok riqatan fi qalbi, lawan dia qasi qalbi, ke hati. Jadi Al-Quran ini salah satu yang boleh melembutkan hati orang. Bila ada ayat orang mengaji, disuruh kita baca ilahi akrimni, wahai Tuhanku ilahi, akrimni, muliakan aku, bihusnis saut, dengan sedapnya suara. Walaupun hakikat kita dengar jadi diri kita lah kita dengar kasar apa kan, tapi dia sebuah orang tengok sedap. Sebab apa? Hasil daripada Allah Ta'ala beri itu. Mungkin sebab apa? Dia suruh ilahi akrimni bihusnis saut, untuk riak ke? Bukan. Ilahi akrimni bihusnis saut, comel, perbaikilah suara. In kana qasi qalbi, supaya orang yang dengar itu sekiranya in kana qasi, hati keras, qalbi jadi lembut. Ramai banyak kisah-kisah zaman-zaman dulu, dengar Quran jadi lembut. Jin pun dengar Quran, apa lagi, dengar jadi nak Allah sebab Al-Quran hasil tadi. Itu. Jadi riqatan rahmat. Dan Allah Ta'ala campurkan rahmat itu menyebabkan jadi selamat suatu benda. Yang min ayatihi an khalaqas samawat. Ayat mana saya lupa dah. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala letakkan dalam perkahwinan itu rahmah wa mawaddah wa rahmah. Kasih sayang, mawaddah. Mawaddah kasih sayang. Kasihnya sayang sangat isteri kan. Sangat. Bercinta orang ramai. Tak boleh mandi basah orang kata kan. Tak basah, tak jirit, tak makan, buat apa tinggal. Lepas kahwin, macam pula panggilan bininya, maknya, macam-macam lah kan. Ayahnya, macam-macam. Panggilan. Akhirnya dah lama dah berkahwin, akhirnya hilang kasih sayang. Mawaddah tak ada dah. Beci dah tengok, busuk rumah pula, bau dan sebagainya, macam-macam lah. Akhirnya hilang. Tapi Allah Ta'ala bagi lagi warahmah, kasih sayang. Nak cerai lele dah, tapi si anak-anak dia mari kasih sayang. Itulah rahmat, apa disebut riqatan fi qalbi, halus, duduk dalam hati. Duduk dalam hati kita. Jadi Ar-Rahman pula boleh juga kita nak kata Al-Mun'im, yang memberi banyak nikmat. Ada orang terjemah boros. Jadi boros tu bahaya juga. Kalau takut orang sesuatu tempat, kalau Kelantan biasalah kan. Jadi Allah Ta'ala
tak sayang bagi belaka ke hamba dia Ar-Rahman tadi. Bagi hamba kafir pun bagi, binatang pun tak lagi, mukmin pun bagi, hak derhaka dia pun bagi, hak saka buruk dia bagi belaka. Allah Taala bagi. Boleh nampak boleh itu. Lepas tu dah kalau setengah syekh sebagai ni orang kita ayat ni Ar-Rahman ni dia menangis. Sebab apa? Allah Ta'ala banyak bagi kepada manusia. Inna Allah razaq, bagi. Jadi Ar-Rahman kita kata tadi riqatan fi qalbi, boleh kata halus dalam hati, ataupun kita kata apa? Ihsan. Allah Ta'ala beri ihsan. Kalau kita belajar kaitan bab semulih dan sebagainya, ada hadis tu, inna Allah kataba ihsan. Allah Ta'ala telah suruh kita Nabi SAW pesan supaya kita ada sifat ihsan, belas kasihan. Bila kita bunuh sungguh, jangan seksa. Ni main seksa, tengok seksa sikit tak jadi. Nak bunuh sungguh, nak sembelih biar sungguh. Maksudnya pisah tajam dan sebagainya. Maka dia hilang sakit. Ni bisa tupu ataupun bunuh main-main dia. Jadi itu Nabi SAW pesan kepada kita. Jadi Ar-Rahim, ya kita tahu. Kita akan bahas balik Ar-Rahim. Kita tahu dah dia ini mukmin. Allah Ta'ala akan bagi kepada orang yang beriman, taat kepada Allah. Antaranya itulah syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nikmat besar. Jadi Ar-Rahmanu kita boleh tak nak baca? Jadi kalau kita nak baca ni bahasa Arab, kita tengok amil. Amil tu dia, kalau saya sebut faktor ataupun punca dia. Jadi baris dalam bahasa Arab ni berubah-ubah ni sebab ada masuk sesuatu. Dia masuk sesuatu. Macam kita sebut walan tarda, lan tarda, lan dengan nun, itu panggil amil nasab. Ataupun sebut amil fathah. Dalam bahasa Arab tidak sebut fathah, sebut nasab, mansub. Al-fathatu an-nasb. Sama je tapi sebut istilah dia tu. Ad-dhammatu ar-raf'u. Rafa' disebut. Apa lagi? Al-kasratu al-jarru. Tu jaj sebut. Jauh-jeru kan. Ni kita sebut sikit. Dan as-sukun mati sebut al-jazm, jazam. Jazam. Tu belajar akidah dia disebut. Jazam putus, tak ada mati. Pegang kuat-kuat simpulan akidah. Jadi lam dengan makna kena bagi atas sebab nasab lan tarda, jadi lan tardu. Ataupun kita nak mudah lam taf'ala. Lam taf'ala. Jangan kamu buat. Jadi lam taf'alu sebab ia depan lam nun tadi. Kecuali lam amin, lam. Kalau lam baru jadi lam taf'al. Sebab apa? Sebab dia jazam. Dia mati. Sukun. Jazam itu dia as-sukun. Itu masuk sikit. Jadi Ar-Rahmanu, kita nak baca Ar-Rahmanu, kita tengok mustatiris, takdir dia apa? Huwa. Boleh. Dialah Tuhan yang mempunyai yang maha pemurah. Jatuh dari dia. Nu. Dia nak bagi depan tu tengok. Jadi Bismillahi Ar-Rahman. Kalau baca gitulah. Jadi kita nak baca Bismillahirrahmani pun boleh. Bismillahirrahmanu pun boleh. Nak baca Bismillahirrahmanirrahim. Kaedah nahwu lah. Tapi dalam bab sembahyang tak boleh baca. Berubah baris sikit tak jadi tu. Dah sembahyang. Dosa sembahyang kita. Ikut undang-undang nahwu sebab ia ada masuk. Itu menyebabkan tu jadi bawah. Contoh kita dengan nama Allah Huwa Rahman, dia tambah. Tapi ni tak perlu. Kalau dalam ni tak boleh. Kalau kita baca War-Rahman, dia khabar mubtada mahzuf, dia hazaf.
Macam kita tengok dalam kitab-kitab lah, kita tulis Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya ditulis Abda'u bihazi risalah Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulakan baca kitab ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tapi dah letak situ. Jadi kita kena takdir dia tu kita kena ambil balik apa yang disebut tadi. Itu Aqra'ul Quran, Aqra'ul Rahman. Boleh kita baca. Itu nisbah lah tersebut. Nisbah apa disebut berkaitan bahasa Arab. Jadi kita wajib i'tiqad, pegang kuat-kuat Allah Ta'ala ini Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi tu kita lah. Tunggu kita. Tunggu kita. Kita je. Allah Ta'ala dah bagi banyak nikmat dan kita sejauh mana. Itu disebut. Jadi Ar-Rahman ni ada kata Allah Ta'ala bagi semua nikmat sebab tak ada nilai. Dunia ni janah Allah, sayap nyamuk, sebelah sayap nyamuk tak ada nilai langsung. Bahkan disebut Nabi SAW pada suatu hari panggil sahabat Nabi, panggil sahabat, ajak tengok kambing, anak kambing mati dengan kudung. Siapa nak ni? Lalu sahabat kata, apa ya Rasulullah bagi ni? Kalau dia hidup pun saya tak mahu sebab telinga dia kudung. Apatah dia bangkai mati. Lalu Nabi SAW sebut, inilah dunia. Dunia. Inilah diibaratkan seperti bangkai. Dunia jifah. Dunia itu bangkai. Wa talabuha, siapa yang penuntutnya. Talib pelajar, penuntutlah pelajar. Wa talabuha, dan apa ni penuntutnya, orang yang carinya kilabah, itu anjing-anjing. Jadi anjing dia cari bangkai. Itu kena faham lah. Kalau kata dunia, kalau nak dunia kena, maksudnya dunia yang menyebabkan jauh daripada akhirah. Jadi kena faham lah dunia, suhu. Itu orang ramai juga tak faham tu. Tak faham dunia, tinggal semua dunia. Sebut zuhud, orang buat zuhud tunggu. Buat Arab, orang habis. Suhud pakai yang buruk. Dan nisbah gitu. Itu banyak bahasannya. Itu nisbah apa yang Nabi SAW sebut. Kalau dunia ini bernilai sungguh, setegak air pun, ma'in, Allah Ta'ala nak bagi ke orang kafir. Tapi sebab dunia tak nilai, Allah Ta'ala bagi semua, ambil. Nak semua ambil, Allah Ta'ala bagi. Itulah apa yang disebut dunia jifah. Dunia itu bangkai. Wa talabuha kilabah. Orang yang menuntut bangkai itu, yang menuntut bangkai adalah anjing. Ini. Maka Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah, Tuhan yang Maha Pemurah. Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maha Penyayang. Jadi kalau kita nak bahas, betul lah Sayyidina Ali sebut, kalau nisbah 70 ekor untuk bawa kita tidak mampu. Sebab apa banyaknya nisbah kalau tidak berkaitan Bismillahirrahmanirrahim, buat perbahasan, tesis sebagainya. Sebab ia boleh bahas banyak tu. Kita tak pergi pada hukum lagi. Hukum ada banyak tu. Hukum 5 tu lah, haram, wajib. Ketika baca bismillah kan. Ketika wajib macam mana? Ketika wajib. Ketika wajib baca baca Fatihah, wajib baca. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bahkan habis pula sebut, kita nak mula sesuatu tu, apa yang sunat yang diberi syarat, kita baca bismillah. Ada pun zikir mutlak tak perlu baca bismillah. Zikir mutlak kita tak dengar orang baca. Afdal zikri fa'lam annahu la afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ada
Sebab dia dah zikir mutlak. Azam zikir mutlak. Adalah auzubillahi minasyaitanir bismillah. Banyak orang baca, ya dia dah tentu tetap dah. Ia perlu kepada Allah kalau disebut. Begitu juga dengan apa dia sebut, nisbah takbir ihram. Tak perlu, walaupun ia dipuji, sembahyang ni dipuji isyarat, tapi Allah dah tetap dah mesti mulakan takbir ihram. Hikmahnya kita dibaca dalam kitab Tahqiq al-Wafi ala Muniyat Musallin. Hikmahnya ialah ihdarul qalb, kita menghadirkan hati kita, rasa ta'zim, rasa takbir, ingat Allah. Jadi itu apa yang disebut nisbah daripada perbahasan berkaitan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu biasa. Dan kalau kita tengok sedikit lagi, kita tengoklah, Bismillahirrahmanirrahim. Tuhan dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kalau kita dengar molek perkataan ni macam sama je. Ni kalau kita pergi bagi akidah di dekat perlu yang ada perbahasan, iaitu dengan nama Allah yang Maha Pemurah. Sama. Pada hakikatnya nisbah kalau kita tengok dia tidak sama. Kita kena ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Pemurah. Pemurah, saya pemurah. Penyayang, saya pun seorang penyayang. Jadi tak sama. Semua itu hakiki saja. Hanya majazi. Tapi hakikat kepunyaan Allah itu yang hakiki. Itu yang kita nak sebut. Kalau kita dengar molek, banyaklah kalau disebut kita ada kehendak, Allah tak ada kehendak. Kita Allah berkehendak, kita mengetahui, Allah mengetahui juga, sama. Apa beza kita? Kita mendengar, Allah Ta'ala mendengar. Kita melihat, Allah Ta'ala melihat. Jadi sebut je sama, tapi pada hakikatnya ia tidak sama. Begitu juga pemurah. Pemurah kita ada hak dia. Ada ketika kita rasa cukup dah, aku bagi banyak dah ni. Yang ni banyak aku bagi surau. Cukup dah. Dan pemurah kita ada hak dia. Pemurah Allah Taala bagi. Dan begitu juga kalau kita sebut sama ada perkataan wujud. Allah ada Allah. Ada Allah adalah ada yang wajib. Ada kita, ada yang harus. Kita tengok. Sebab itulah disebut ada kita, ada yang sementara, yang baharu. Ada Allah kidam yang sebut sifat salbiah tadi. Jadi kalau ni sebuah kalau kita tengoklah, tidak ada sama. Maka kita ni kita ibarat duduk di celah-celah. Celah mana? Iaitu kita duduk di celah, tak ada hak sebelum, dan tak ada hak akan datang. Sebelum tu kita tak ada. Dalil dia mana? Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura zakara, dhukur, madhkura. Tak ada orang sebut pun kita sebelum ni. Siapa? Awak tak kenal. Akhirnya Allah Ta'ala bersuara kita. Naik sikit. Uyak akal sikit. Kita rasa diri kita hebat. Akhirnya orang sebut nama kita. Ya, orang sebut. Lepas kita pun hadirlah. Itu Allah Ta'ala menghadirkan kita. Ada suatu hari nanti, kullu nafsin dha'iqatul maut. Suatu hari nanti kita akan ada. Itu ada, itu perbahasan kata ada kita. Kita nak kait dengan Ar-Rahman. Anda sama sekali. Yang aku nak macam Allah, pemurah. Jadi pemurah kita ada hak dia. Pemurah kita akan rasa nak balas jasa tadi.
Buah kita rasa orang nak bagi, orang nak balas apa yang kita bagi, kita rasa cukuplah setakat ni. Ada pun Allah akan bagi je. Itu hebat. Dan bila kita menjadi orang yang beriman, Allah Ta'ala tambah satu lagi, Ar-Rahim, iaitu Allah Ta'ala akan bagi. Di sana itulah syukur yang luas. Dan itulah kalau kita bahas satu-satu jadi panjang. Begitu juga berkaitan kuasa Allah dan kuasa kita. Kuasa kita, kalau kita rasa kuasa kita lah yang boleh beri berkah begini, kita wa'iyah sebilah kita hidup, aku masuk pada Qadariyah, Jabariyah dan sebagainya. Itulah sedikit banyak muka kita bahas berkaitan bismillah ini. Dan kita boleh datang minggu lepas, minggu seterusnya, kita akan bahas sedikit berkaitan hukum berkaitan bismillah. Bismillah dari segi makruh, makruh jati macam mana, makruh aridi, makruh aridi, makruh yang tiba-tiba, haram aridi, begitu juga haram yang tiba-tiba mari. Contoh tu haram aridi, haram jati, arak tu nak baca bismillah memang tak boleh dah. Tapi haram dari segi aridi kita boleh baca bismillah. Sebab apa? Sebab kita curi pelang pagar orang, itu haram dah. Dan kalau kita mitok dia tak jadi haram. Ada pun arak tetap tak haram. Mitok ke tak mitok ke haram. Ada pun bila kita nak lepas kita curi tu, kita pun nak baca bismillahirrahmanirrahim. Setengah ulama kata boleh nak baca bismillah. Hak dosa orang tu curi je. Itu perbahasannya aridi. Aridi ni diambil daripada aris suku. Kita belajar tajwid. Ma'aris suku. Ma'aris suku ni kita nak faham je. Hamzah tiba-tiba ya ada. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tiba-tiba mari nun atas tu. Sepatutnya berarti Alhamdulillahirabbil alamin. Gitu. Tapi sebab apa? Sebab kita nak wakaf. Kalau kita sambung, hidup balik. Jadi itulah sebuah aridi. Tajwid pun kita dibahas berkaitan tajwid. Itu kita panggil ma'aris suku. Mak tiba-tiba mari dengan suku. Jadi itu tiba-tiba. Kalau kita tak nak hidup nun, kita sambung, tak ada masalah. Jadi berkaitan makro ada aridi dia. Itulah sikit sebanyak. Moga-moga ini bermanfaat untuk kita bersama. Moga-moga Allah Ta'ala merahmati kita semua. Wallahu a'lam. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'ala sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafriqna min ba'dihi tafriqan ma'suma. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.